Aisyah nak bagi bunga dekat Kak Jihan. Katakan. Hai, Assalamualaikum. Sudah tak sedar kita dah masuk fasa terakhir dah dalam bulan Ramadan tahun ni. Niat tak masa awal hari tu kita macam tak best ni Ramadan tahun ni, tak boleh pergi masjid, tak ada bazar Ramadan, bla bla bla. Tiba-tiba, dah masuk dah pun fasa terakhir Ramadan. Abang perasan tak bila masuk je fasa terakhir Ramadan ni memang banyak gila orang share pasal doa-doa, macam mana kita nak berdoa, teks-teks doa daripada syekh-syekh yang terkenal, metod-metod berdoa, macam mana kita nak karang doa kita, bila kita nak baca doa. Okey, tapi Aisyah sukalah nak bawa semua orang balik kepada the essence of doa tu, dengan kita melihat kepada sifat Allah tu sendiri. Sebenarnya share hari ni tak adalah nak share macam mana kita nak berdoa. Aisyah nak share dengan korang satu benda yang mungkin boleh membantulah penghayatan kita dalam berdoa. So, sifat Allah yang mana yang sangat dekat dengan doa? Cik, tanya soalan pula kan. Okay, sifat Allah yang paling dekat dengan doa adalah Allah Al-Mujib. Okay, yang kita tahu, biasanya bila orang define Allah Al-Mujib ni adalah yang mengabulkan doa. Tapi sebenarnya Al-Mujib ni ada dua maksud. Yang pertama adalah yang mengabulkan doa. Yang kedua adalah yang menggerakkan hati untuk kita ni berdoa. Okay, Aisyah baca dalam buku Bismika Nahya, tulisan Amrul Khalid. Biasanya bila orang cakap pasal Allah Al-Mujib ni, orang akan share ayat surah Al-Baqarah kan, yang Allah kata, bila hamba-hambaku bertanya tentangku, maka sesungguhnya aku dekat. So selalulah kita tengok hadis-hadis yang kata doa tu adalah satu ibadah. Doa ni, bila kita berdoa, Allah akan mengabulkan doa kita dengan 3 cara. Bagi sesuatu yang lebih baik, tak kabulkan sekarang tapi kabulkan satu masa yang sesuai dengan kita nanti, ataupun bagi dia exactly yang kita nak. Al-Mujib tu juga membawa maksud yang menggerakkan hati kita untuk berdoa. Umar Al-Khattab, Sayyidina Umar, dia ada cerita. Dia lagi takut, dia tak takut macam mana? Dia tak takut kalau doa dia tidak dimakbulkan. Tapi yang Umar ni takut adalah bila hilang kehendak ataupun keinginan untuk berdoa. Sama juga dengan Sayyidina Ali kan, pun kata lebih kurang benda yang sama lah, tentang dia takut kalau macam dia tidak berdoa, compared tu kalau doa dia tak dimakbulkan. Somehow macam it goes back to pemahaman dia tentang sifat Allah Al-Mujib tu. Dia macam ni, dua janji lah kat sini. Kalau Allah yang menggerakkan hati kita untuk berdoa, takkanlah Allah tak nak kabulkan doa kita kan. Macam satu, kita faham kalau kita minta doa, Allah akan bagi dengan 3 cara tu kan. Bagi apa yang kita nak, tapi bukan dalam masa sekarang. Bagi apa yang lebih baik daripada apa yang kita nak. Analogi dia macam ni lah. Katakanlah birthday Kak Jihan dah dekat, lepas tu dia macam nak teringin nak bunga macam tu. Lepas tu dia cakap-cakap lah kan, cakap kuat-kuat, cantik lah bunga dekat pasar seni tu, macam teringin lah, best ni kalau ada orang boleh bagi bunga. Kata kalau dia cakap and Aisyah dengar, lepas tu Aisyah macam, Kak Jihan nak ke? Nanti saya belikan. Tu pun dah macam, sweetnya Aisyah kan. Tapi nak gambarkan sifat Allah yang Al-Mujib, yang menggerakkan hati untuk berdoa tu, dia as if memang, contohnya macam ni, Kak Jihan nak bunga, tapi dia tak cakap lagi. So Aisyah macam, Kak Jihan, birthday Kak Jihan dah dekat ni, Kak Jihan nak apa? Bunga dekat pasar seni tu cantik kan? Lepas tu Kak Jihan, akak memang nak pun, macam belikan lah tak akak, macam tu lah. Lepas Aisyah pun belikan. Nak katanya, okay, walaupun analogi tu agak cringy, tapi point is, sifat Allah Al-Mujib yang menggerakkan hati untuk berdoa ni, nak katanya Allah memang nak bagi benda yang kita nak doakan, sampai dia menggerakkan hati kita ni untuk berdoa. So, dan doa ni sebenarnya adalah satu bentuk ubudiyah kita pada Allah kan. Bila kita berdoa, kita mengakui kelemahan dan keterbatasan kita sebagai seorang hamba, dan kita sangatlah mengakui keagungan Allah, kebesaran Allah, kemampuan Allah untuk memberikan mengabulkan doa-doa kita. So sebab itulah kita dengar banyak metod-metod, banyak cara-cara ataupun adab-adab dalam berdoa ni adalah dengan kita ni memuji kebesaran Allah kan. Bila kita nak minta sesuatu tentang rezeki, kita sebutkan nama Allah yang berkaitan dengan rezeki, contohnya Ar-Razzaq kan, dan sebagainya. Kalau kita nak minta keampunan, kita mungkin boleh sebut nama-nama Allah yang Allah Maha Pengampun, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang kan. Dan doa ni sangat penting untuk kita rasa ubudiyah yang paling tinggi kan, ketaatan, pengabdian, perhambaan yang paling tinggi kan, sekali di sisi Allah, di mata Allah tu. So bila kita nak berdoa kan, yakinlah kan, di saat kita terdetik je untuk minta apa-apa sahaja kan pada Allah,
yakinlah yang Allah akan bagi benda tu pada kita kan. Dan yakinlah juga kalau Allah tak bagi pada masa sekarang, Allah akan bagi pada satu masa yang lebih baik kan. Dan yakin juga kalau Allah tak bagi benda yang kita minta, Allah sebenarnya telah mempersiapkan satu benda yang lebih baik dari apa yang kita minta. So di fasa-fasa akhir Ramadan ni kan, Ramadan ni sendiri pada mana-mana masa pun dalam bulan Ramadan kan, tak kisahlah mana Lailatul Qadar ke, waktu siang ke, waktu petang ke, dia adalah waktu-waktu mustajab untuk berdoa. Ambillah kesempatan untuk kita memperbanyakkan doa. Sebenarnya secara tak langsung kita sedang memperbanyakkan komunikasi kita dengan Allah kan. Semoga kita ni lebih menghayati doa kita kan, menghayati sifat kita sebagai hamba dan Allah sebagai Tuhan yang akan memenuhi segala kekurangan dan permintaan kita, insya-Allah.